Ladies and gentlemen, introducing. Okay, sekarang kami sebagai medical assistant ataupun MA akan bergerak mencari Kuga kerana disyaki Kuga itu pembunuh bagi masyarakat Blackwater. Kita akan bawa ke bandar kerana ada masyarakat tak percaya kehadiran Kuga. Saya bersama Profesor Melo. Ah, dah sampai dah Kuga tu. Lihat. Nampak tu Kuga. Kuga dah sampai. Ya mati aku ni kan. Lari. Tak boleh lari. Eh, tumpang. Tumpang. It was at this moment he knew. He fucked up. Lari. Ya Allah, ya. Tak apa. Dah saya pula kena. Jatuh. Seli. Mati tak, Kuga? Tak mati lagi. Blah. Nenek sini. Cepat. Allah. Okay, lay. Jumpa. One eternity later. Ah, bang Kuda pula jatuh tersendiri. Macam mana boleh jatuh dah? Mana dia? Ada ni. Itu. Ni dia. Sinilah. Sini dia. Jangan lagi. Terkejut mati. Oh. Belakangnya. Tolak. Oh, ajak pergi Kuga. Jangan. Dia jatuh. Dia mati. Dia jatuh, dia mati. Alah, dah mati sekor. Ada lagi sekor tadi. Kita tumpang dia. Kuga tu lah. Jatuh pun mati. Lagak tadi. Pun jahat. Sekejap. Letak balik sini. Tiga bintang, guys. Dia ada cekur lagi tadi. Ini dia. Allah. Cepat. Lauk ke? Sini. Tak. Belum. Sudah. Ni Kuga glitch ni. Oh, pecah pagar dia kejar kan. Buat tu. Mana dia? Oh, dia pusing jauh. Sini lah. Ini, atuk kat jago. Sebab lah. Seko. Kat belakang jago. Depan sikit. Hai. Cepat.